Penyihir kue. Penyihir kue ni. Ada. Ada. Ni tak sedar hati dia punya TV tak best. Kena beli TV dua. Tak boleh lawan dengan layan dia. To the beach. To the beach. Tak buat TV. First we fight, then we drink. Good luck. Ini dia Toto Beach. Toto Beach. Ini ya. Metro. Ada nak tunggu apa punya speaker. Win, bagi Toto Beach ni ke anak lo. Yelah. Sama tu lagi pun. Come on, come on, come on. Come on. Dahat kena pakor kan. Oh, dahat lagi. Haa. Itulah, dia tukar PBNY kan? Oh, belakang aku dah tukar PBNY, good lah. Ngam-ngam dia tukar dia. Dah, dapat dia. Video. Pembela. Actually, yes. I'm gonna stay out of your way. Oh, whoa. Kid, your Titan is standing by. Pilot. I'm building, eh? Oh, dahat. The hemlock. Oh, gila. Wow. The hemlock. The lock aku in the hem. Allah! Depan-depan! Hey, siapak! Mana sial aku depan belakang orang tembak, aku tak tahu mana satu nak tengok. Oh, shit! Kata tadi je. Bambi dah hak buat dengan mata aku. Oh, shit! Mana dia sial aku cari ni tak jumpa? Titan's good to go. All went ready. Eh, tengok dia. Pekat dia berbeza saja. Allah, seorang lagi lah vampire pun aku. Oh. Marah tu dia eh. Lepas bunuh aku, dia nak tunggu aku. Heron. Apa benda Heron lah. Ui, tak mati. Thank you. Beri. Tak nampak dia. Ah, tak apa-apa, habis orang lagi dah kat luar. Dah. Oh, dah. Kebayang aku. Dah. Mati kena dengan dia. Enemy, Titan, out. Two of them. Belum lagi aku. Oh, shit. Ayuh lagi. Kid, your Titan is standing by. Call it when ready. Bik kau. Ha. Tun. Lama tak jumpa tak tun. Tun sehat. Ui, what the hell? Dah hard scotch. Yeah, yeah, old scotch. Okay, they're all out. All the Titans out. Good night, it's good to go. Call it when ready. Woo!
Eh, aku tak boleh pukul dia. Seriously, the hunt, he ran right up to me. I'm like, I need my Titan. Siapa ni? Nak punya tu boleh aku bagi bateri. Help. Tak, aku bubble kau kat sini. Wow, aku pin back siapa? Siapa? T-something tu. T-something. Aku sedap kan? Kejap apa tahan? JC Wing. Dah, bateri dah. Oh, okay, okay. Lepas, lepas, lepas. Nice, nice one, Buji, nice one. Eh, where are you? Dah, okay. Ambil kau dah hard. Alright, I'll do your target. One more. Sanya. He lari. Ready? Ah, okay, okay, okay. Hey, you know what you're doing? Sorry, aku tak sempat bunuh Legion. Aku tengah tembak dah ni. Aku kena wreck. Whoa, Oh, FB, kau tak nak pergi bateri. Aku kena kejar tu, aku lari tu tak mampu tu. Oh, fuck. Aku tunggu kau mati sampai aku lari je. Tak, aku ni. Aku dah ni, nak letak dah. Banyak, why? Talk to me. Why? Talk to me. Aku kena bunuh. Talk to me, man. Dah nak bateri, kau berapa ni? Dah pula bateri. Eh, puji. Okay. Tak lah, abang. Soal lagi ada fun. Okay, let's go, puji. We go to the intercept area. Oh, jadi lu punya Guardian Angel lu. Lepas. Eh, alah. Dah kena lagi. Sempat. Eh, dua lah. Mana nampak intercept dah? Okay. Pak, ada satu... Ship dah sampai. Alright. Yeah. Dah. Damn, kena rogol. Pakai lagi tu BMI. Mana ada pakai tak boleh attack apa? BMI.
Game one. What the hell? Mama show WSS. Oh, dia tukar lah. Dah kalah dah ni tukar. Okay, Legion dah generation 2. Cakap dah hard, pukul 10.